Yo guys and welcome to my video. Video kali ni aku nak bawa korang pergi balik tahun 2020 sebab aku nak cakap pasal the most controversial phone every year, every time dia keluar. That is Pocophone F3. Yes, aku tengok ramai orang kata, Fazli, review lah telefon tu. And untuk benda tu make sense, aku terpaksa bawa korang tahun 2020. We're sending you back to the future. Okay, alright. Apa is the first issue yang korang fikir masa mula-mula sekali tahun 2020 keluar? Cuba korang bagi tahu aku. Ingat tak kita semua hadap benda tu tau? Sebab tahun 2020 Qualcomm kata chip dia orang akan start pakai 5G dah. Korang tak ada pilihan and semua brand complain kata, "Hey, kita tak boleh nak bring the price down and kita tak boleh nak kekalkan harga sebab Qualcomm dah bagi sekaligus dengan 5G and kita tak ada pilihan. Nak tak nak kita terpaksa naikkan harga sebab chip tu lagi mahal. Sebab nak ada 5G je. Padahal kita tak support pun 5G, tak boleh guna pun 5G. Nak buat macam mana kan?" So, tahun 2020 tu juga Pocophone F2 harga dia tinggi gila-gila, RM1,999 basic version. Bayangkan daripada RM1,200 lebih Pocophone F1 sampailah Pocophone F2 naik like 2 kali ganda. And then masuk tahun 2021 ni apa jadi? Pocophone F3 ni dia jual harga RM1,399 kalau tak silap ataupun RM1,400. And this thing supports 5G. 865 yang ni 870, basically benda ni 865 juga. Nampak? Sekarang ni, what's make it impossible tahun 2020 yang buatkan possible tahun 2021 ni Poco? Alright, first of all, Poco actually dah solve problem ataupun solve issue yang tahun 2020 hadap, which is Pocophone F2. Apa benda tu Fazli? Ramai yang kata Pocophone F1 tak ada AMOLED screen, so tak lawa. Pocophone F2, dia solve that problem. Dia bagi AMOLED. Lepas tu, orang komplain juga kata, "Hey, semua orang dah pakai 90Hz, dah pakai 120Hz. Awak hang pakai 60Hz lagi." So, Pocophone F3 luckily kali ni dia dengar juga, dia bawa 120Hz and screen AMOLED altogether. So, benda tu akan bagi kita orang macam, "Oh, okay." But that's not just it. Pocophone F2 juga dia buang stereo speaker. Kali ni dia dengar juga kata korang, dia dengar juga komplain korang, Pocophone F3 dia support stereo speaker. Nanti aku beritahu sikit pasal tu. And dia dah bagi semua benda kan yang korang minta tahun lepas and essential pada tahun tu and tahun ni juga. Apa yang dia buang ah? Apa yang dia dengar lagi korang cakap ah? Kadang-kadang apa yang dibisik tu dia ambil perhatian. So kali ni dah tak ada 3.5mm headphone jack and not to mention Pocophone F2 tak ada notch. Pocophone F3 dia bawa balik notch dekat atas ni. So congratulations guys. Sebab komplain banyak sangat. Korang mesti dah tengok kan, ramai yang kata Pocophone F3 is the best phone untuk korang beli. Murah, lepas tu dapat performance flagship. Screen on time pun lawa. Sebab dia punya bateri 4500mAh. And apa lagi, camera 64MP. Not entirely true. Kalau aku letak spreadsheet, orang akan kata this is the best phone value for money right now. Sebab 1400 tu. Tapi bila aku guna, it's a bit different. Or boleh kata it's another story. Alright, first of all, untuk yang kata aku tak biasa dengan main Xiaomi ataupun aku biasa pakai iPhone, tak. Sebab aku pakai iPhone sekarang ni, mainly is aku tak boleh nak transfer daripada WhatsApp iPhone ke Android consistently. Aku dah actually backup dah, cuma aku tak ada masa nak pindahkan balik. Apa isu dengan MIUI 12 for Poco ni? Okay, first of all, dia ada gaming feature tau, which is aku suka. Sebab aku rasa game boost yang ada dekat MIUI 4 Poco ni memang consistently boleh bagi dia punya core count tinggi and korang punya gaming pun best. And dia boleh detect every time korang main social media, dia akan lowkan clock speed so that korang boleh main social media dengan lagi lama. Whilst gaming pula, dia akan bagi highest performance yang korang boleh dapat dengan 870 ni. And aku boleh tengok dekat clock speed punya count high gila-gila. Kalau aku tak activate benda tu, game akan choppy. And benda yang kelakar juga dengan MIUI 4 Poco ataupun game booster yang ada dekat software ni is dia punya software tu kadang-kadang tak betul tau. So contohnya macam kalau aku buka Hotlink app, dia tiba-tiba activate game booster tu. Aku macam, "Hey, aku nak beli internet, tapi kenapa kau boostkan aku punya app?" So macam, kau boleh download data dengan lagi laju ke? Kau boleh bayar dengan lagi pantas ke? Aku tak faham macam mana kau buat MIUI for Poco untuk game booster tu, MIUI ataupun Poco. Please check it back. Mungkin kau tersalah coding ke apa ke. Tapi that's a small issue. Alright, tu yang kelakar lah. Tapi yang ni is a bit serious. Sebab
aku pergi mana-mana memang fokuskan dekat nak tangkap gambar. This one ada 64 megapixel. Aku akan fokuskan dekat dia punya main camera je. Yang lain aku tak sentuh sangat sebab it's probably not really pretty sebab aku dah cuba. Okay, untuk main sensor ni, dia on par ke dengan flagship yang aku pakai? Contohnya macam Samsung Galaxy S21 Plus, iPhone, aku nak pakai apa ROG Phone. This one is a bit different sebab yelah, pokok. Kenapa? Kau punya software ataupun sensor is actually really decent, 64 megapixel. Tapi hasil dia, result dia, gambar yang aku tengok semua soft and tak kena and tak lawa. Aku tak tahu kenapa. And dia punya HDR actually tak cantik, tak nice pun. Bukan aku nak kutuk tau, tapi aku bandingkan dengan flagship, boleh kata lagi jauh beza kot. And tak ada yang bila aku tengok tu boleh kata wow, that one is a beautiful color and beautiful shot and sharp. Benda tu actually tak ada dekat Pocophone S3. Aku tak tahu kenapa, aku dah pegang steady, aku try ambil angle lawa and still turns out soft and tak macam yang aku expected. Hopefully dia akan fix with software issue. Aku dah try dekat Mi 11 and aku still boleh promote Mi 11 tu untuk tangkap gambar instead of this. Selfie pun actually tak berapa nak nice pun. Dia punya dynamic range, color skin, dia punya sharpness tak ada. Like literally tak ada. Memang tak flagship level langsung. Bila tengok je aku akan kata that one tangkap gambar daripada mid range pun. Sad to say Poco, this one is not it. One thing yang aku perasan juga bila pakai Pocophone F3 ni is member-member aku ataupun klik aku pakai Redmi phone tau. Aku macam, kau pakai Poco ke? So turns out belakang ni actually sama je dengan Redmi phones and Xiaomi phones. Xiaomi Mi 11. Perasan tak? Redmi Note 10. Sama tak? Like literally the same kot. So aku macam, kenapa sama je design dia? Kalau tengok, Pocophone F1 dulu lain and Pocophone F2 pun lain sikit je. Tapi aku tak boleh nak bezakan. Tu je aku boleh nak kata. But aku rasa korang mungkin tak kisah sangat sebab main reason korang beli ni sebab nak performance flagship je kan. Betul tak? Ada satu benda sikit yang aku nak cakap pasal Snapdragon 870. Basically kalau korang tak tahu 870 is 865 plus je. Yang 870 ni actually an overclock version je untuk 865 plus. So yang tu dah require a cooler. Yang ni pun kalau ikutkan perlukan double the cooler lah kan sebab overclock. But Pocophone F3 easily can get dekat dia punya phone. Aku tak faham. Snapdragon, kalau korang shape the same processor with the different clock speed, tak perlu kot nak rename balik. Just bagi tahu je 865 plus, 865, tak perlu nak bohong. And aku nampak lah sebab Snapdragon actually belajar daripada siapa tau, daripada Apple. Sebab Apple dia bagi chip yang lepas-lepas dekat phone murah dia orang, phone version SE ataupun phone version yang dah beberapa tahun lepas dah and nak refresh balik untuk orang bila kata beli harga yang murah. At the same time kata, oh it's a powerful processor from our previous flagship. Tak nampak macam murah. Betul tak? Tapi bagi aku benda tu bukanlah satu komplain, cumanya kenapa nak kena rename balik? Sebab kalau tengok Apple pun still pakai A12 kan? Tak ada pun nak pakai A14 ataupun A13.5 kan? Betul tak Snapdragon? Just use your normal name lah. Tak perlu nak rename balik. And boleh kata nak bagi nampak, oh kau buat processor baru. Tak ada kot. Okay, one thing yang aku nak cakap kali ni bukanlah something yang aku rasa korang akan perasan pun and kisah pun sebenarnya. Sebab dia dah ada stereo speaker dah. That's a good thing kan? Untuk korang boleh dapat tahu, well, Pocophone F3 right now it brings back the old school Pocophone F1 that is stereo speaker. Tapi speaker dekat atas ni is actually soft and muffled. Aku tak berapa nak suka nak dengar. Korang still akan dapat experience stereo speaker. Aku tak nafikan. Dia memang kuat je sebenarnya. And boleh kata tak adalah sampai on par dengan level bawah. Cumanya bila aku dengar betul-betul tu macam it's a bit soft and muffled. Rasa macam telefon ni dia kali sahi. So sound speaker tu akan dengar macam it's a bit soft. Aku tak pernah prefer lah. Aku rasa kau mungkin tak perasan pun. Cuma aku macam nak cari a bit of a detail dekat apa yang Pocophone F3 ni boleh buat. Tu je. And aku as orang yang selalu guna wireless charging, bila letak dekat atas meja untuk charge, find it really annoying sebab nak kena cari kabel, nak plug in, guna USB Type-C. Tak salah sebenarnya. Cuma, well, this is a cheap version of a smartphone that you guys boleh dapat harga yang murah. Aku tak kisah. Like, aku bukannya complain sampai tak boleh nak guna langsung. Kau mesti kata kan, wah pasti kejam je kali ni, kau kutuk betul-betul ni. Tak ada, tak ada. Tu bukan aku kutuk, tapi just tu adalah untuk korang ambil nota bila beli Pocophone F3. And actually aku suka je dengan Pocophone F3 ni sebab dia punya performance is best. Korang boleh main game tanpa henti and dia punya cooling system dia actually really good. Cumanya bila korang main game lama-lama tu,
dia akan panas dekat paras kamera ni ataupun bahagian atas ni, memang akan panas gila-gila. Korang boleh tahan kot, aku rasa tak ada masalah pun. And then dia brings up 120Hz, memang dapat rasa. Kalau korang biasa pakai mid-range phone kan yang support 120Hz, dia punya performance ataupun kata scrolling tu tak cantik macam flagship. This one is a proper flagship, 120Hz, and tak ada touch sampling yang kata rendah and rasa laggy sangat-sangat. Tak ada. This one performs better. And dia kekalkan, aku respect Poco sebab dia still kekalkan fingerprint dekat side mounted walaupun dia pakai AMOLED screen. Poco, aku tahu kau degil sebab kalau kita tengok sekarang ni, yang pakai fingerprint dekat dalam screen ni usually akan lembab. Memang lembab nak buat macam mana kan? Kau pakai lah ultrasonic ke, optical ke, memang akan ambil masa a few seconds untuk unlock. This one is a good decision sebab mungkin Poco dah nampak dah, dah tahu dah. Alah, tak berapa nak convenient pun, pakai je apa yang ada. Good job Poco. Alright, aku rasa tu je lah aku punya sharing dekat korang pakai Pocophone F3 ni, and a few complain aku dekat brand dia orang, which is Poco. Cumanya aku tak berapa nak prefer nak ambil Pocophone F3 untuk takat gambar, letak dekat dalam Instagram. Yelah, ramai yang kata lah, wah, tapi bagi aku it's not really preferred. Aku lagi prefer brand lain yang tangkap gambar lagi sharp and tak soft. Tu je aku boleh kata. Alright guys, macam biasa, leave a like, subscribe, so someone keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye! Macam mana dia boleh turunkan harga RM1,999 lepas tu jadi RM1,300 lebih? Poco, kau buat apa tahun lepas? Ni buatkan aku curiga sangat-sangat. Bye!